Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Mama Special. Hari ini saya nak buat kek custard. Biasa kita tengok orang menggunakan tepung custard untuk buat puding. Tapi hari ini saya nak buat kek. Okey, jom kita mulakan. Okey, saya masukkan gula icing dalam satu cawan. Minyak masak setengah cawan. Kita kena pukul dua-dua bahan ni bagi dia sebati. Saya masukkan yogurt 1/3 cawan. Ni dia adunan kita telah siap. Sekarang kita nak masukkan tepung. Sebelum tu kita kena ayak. Masukkan tepung gandum 1/2 cawan. Tepung custard saya menggunakan 1/2 cawan. Soda bicarbonat saya menggunakan 1/2 sudu teh. Baking powder saya menggunakan 1 sudu teh. Kita ayak semua bahan kering ni. Kita gaul bagi sebati. Menggunakan fresh milk 1 cup dengan 1 sudu makan. Akhir sekali saya menggunakan esen vanila dalam 1 sudu teh. Ini saya dah sapu margarin keliling dulang. Lepas tu saya dah taruh baking paper. Sekarang saya nak masukkan adunan kek kita. Okay, sekarang saya nak bakar dia dalam 180 darjah Celsius selama 25 minit. Sementara menunggu kek kita masak, sekarang saya nak sediakan puding. Saya menggunakan susu segar 300 ml, 3 sudu makan gula, 3 kacau bagi dia sebati. Sementara menunggu gula tu cair, larut. Sekarang kita sediakan tepung custard. Sedikit susu, saya masukkan tepung custard dalam garam 1/2 sudu. Kita gaul supaya dia tak berketul. Puding kita yang ni dah sejuk. Sekarang kita kena pukul dia. Sekarang saya masukkan sedikit cream cheese. Okay, ini dia puding cheese kita telah siap dipukul. Kita nak tunggu kek dia betul-betul sejuk sebelum kita sapu puding cheese ni. Sekarang kita tengah sapu puding cheese ke atas kek. Ini dia kek custard kita telah siap, iaitu kek custard puding. Ini saja resepi saya untuk hari ini, iaitu kek custard puding. Kepada kawan-kawan yang menonton video ini daripada awal sampai ke akhir, saya mengucapkan terima kasih. Dan kawan-kawan yang belum subscribe, saya minta subscribe channel saya, iaitu Mama Special, dan sokong channel saya. Okay, bye. Terima kasih. Assalamualaikum. Kita akan berjumpa di video yang akan datang bersama menu yang baru.